Cantik le. Cantik le. Cantik le. Apa nak buat tak? Tak buat je. Masa kena tambah 3. Ambil kan bapa 3. Ni siapa kat abah tu? Kau bukanya. Allah besarnya botol. Apa tu? Minyak sapu. Ari, mesin tu. Tak buat 3 tu bagi mesin. Ambil ni. Ni baru Mekah ni, Madinah tak sampai lagi. Yang ni nak bubur kat tutup keranda aku. Thank you. Okay. Ni Uma, ni Alif punya tala. Ni Asli punya tala. Ni Faizu punya tala. Tapi hang kalau saiz Mekah, hang tak boleh 43, kena 45. Big food. Cantiknya untuk keju dia. Wow. Wanginya berdentum. Ni. Aduh, Ali punya. Ni. Ha. Wow. Tengok ni. Dulu bapa kecil-kecil tu kan, tu orang bagilah toy tu. Cokok. You boleh try. Cuba buat dekat sini. So, you boleh try. Eh, nampak lah, Li. Boleh nampak, wait. Haa, ah, okey. Itulah, cek kan. You boleh nampak? Boleh. Haa, kamera Mekah tu. Tu air pun pergi dulu. Saya buat air. Mana ni? Shape ni cantik lah. Sebab dia, dia tirus dan dia panjang. Ini tu lapis kopi. Mesti tahan ni. Ni semua yang parak-parak beli bawa pergi buka puasa kat Masjidil Haram ni. Cantik kalau dia vote.